Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid. Macam mana murid-murid cikgu? Semua sihat? Cikgu harap semua berada dalam keadaan yang sihat-sihat lah ya. Tak kira lah, walaupun di mana kamu berada, cikgu tetap doakan supaya kamu semua berada dalam keadaan yang sihat. Okey, walaupun di dalam pandemik COVID-19, cikgu harap sangat yang pelajar-pelajar cikgu ni semua tetap bersemangat untuk belajar walaupun kamu belajar di rumah. Okey, untuk hari ini kita akan masuk ke tajuk baru, iaitu bab yang ke-13, iaitu teorem pythagoras. Okey, semua masih bersemangat lagi ke untuk belajar? Okey, kalau semangat jom. Okey, untuk tajuk teorem pythagoras ini kita akan belajar dua subtopik penting, iaitu 13.1 teorem pythagoras dan 13.2 akas teorem pythagoras, yang bermaksud konsep yang sebaliknya. Okey, apa yang kita akan belajar tentang tajuk ini? Okey, kita akan belajar tentang cara bagaimana untuk menyelesaikan masalah yang berkaitan atau yang melibatkan segitiga yang bersudut tegak. Okey, untuk pengetahuan murid, teorem pythagoras ni sangat penting, terutamanya bagi mereka yang terlibat di dalam bidang kejuruteraan bangunan. Okey, seperti yang kita dapat lihat sekarang ni, murid-murid dapat lihat banyak bangunan-bangunan pencakar langit yang telah dibina. Okey, sebenarnya bangunan-bangunan tersebut dibina berasaskan konsep teorem pythagoras. Okey, untuk pengetahuan murid, teorem pythagoras ini sebenarnya diambil sempena dengan nama seorang tokoh matematik, iaitu Pythagoras. Beliau lahir pada tahun 569 sebelum Masihi sehingga 475 sebelum Masihi. Beliau merupakan seorang ahli matematik dan juga ahli falsafah. Beliau banyak memberikan sumbangan terhadap perkembangan matematik, terutamanya bagi tajuk yang kita akan belajar pada hari ini, iaitu teorem pythagoras. Okey, teorem pythagoras ni sebenarnya diambil sempena dengan nama beliau. Okey, sebelum kita meneruskan kepada subtopik kita yang pertama, cikgu nak tunjukkan kamu satu video berkaitan dengan sejarah perkembangan teorem pythagoras. Okey, sebelum kamu nak masuk ke tajuk teorem pythagoras ini, kamu kena tahu tentang sejarah bagaimana perkembangan teorem pythagoras ni berlaku. Pythagoras has been credited for many discoveries in mathematics, philosophy, astronomy, and music theory, without documenting a single one of them. So what do we know about Pythagoras? He was born in 570 BC on the Greek Isle of Samos. He was taught by Thales, who brought mathematics back to the Greeks. When he grew older, he moved to Egypt for over 20 years, where he learned about mathematics, religion, and the culture of the Egyptians. And so he took all of those things and he made a school that he named after himself, called Pythagoras' School. There, he taught mathematics, music theory, religion, astronomy, and philosophy to his students, which he referred to, and a group of them became known as the Pythagoreans. One of his contributions was to music theory. And the story goes that Pythagoras was walking down the road one day when he passed by a blacksmith and noticed that the sound of a hammer against the anvil was an octave different based on the weights. Although this is not true, people say that Pythagoras discovered that the intervals between harmonious musical notes always have whole number ratios. In other words, playing half a length of guitar string gives the same note as the open string, but an octave higher. Another area that he contributed to was mathematics, in what is known as the Pythagorean theorem, which says that c squared equals a squared plus b squared, or, as most people remember it as, a squared plus b squared equals c squared. So let's take a quick look at that. So if we have the two shorter sides of a right triangle, they're called legs, and we square one of them and we add it to the square of the other, it is equal to the hypotenuse, which is the longest side and always across from our right angle.
So this says that a squared plus b squared equals c squared. Another contribution actually attributed to his followers, the Pythagoreans, was the discovery of irrational numbers. The funny thing about this is that they actually attempted to cover it up because it would disprove one of their beliefs that there was the existence of only whole numbers. Another area, and actually probably the one that he is most famous for, is his spiritual contributions. He believed in reincarnation and taught this at his school, and so with this reincarnation he felt that and taught that all animals are of the same family. So this idea of this circular motion of when you die you become another animal and you're all part of the same family. Similar to this and kind of into numerology, which is the study of numbers and how it relates, is that all relationships can be reduced to numbers. Along with this idea of numerology and numbers is the tetractys, and Pythagoras found this to be very sacred, and it is 10 dots that make up a large triangle and then make up smaller triangles. And so when you add up the 1, the 2, the 3, and the 4, it is 10. And so 10 to Pythagoras was very sacred. And he taught this to his followers, the Pythagoreans. Another thing that he taught was a way of life. He passed along religious rituals, dietary restrictions, living restrictions, vows of silence. Supposedly after becoming a Pythagorean, you would have to take 5 years of vow of silence for 5 years. So why all the controversy around Pythagoras? Well, one of the issues is that he never wrote anything down, and there was no real record or descriptive record of him for over 800 years. He was mentioned earlier than 800 years, but it was Plato and Aristotle that purely mentioned his followers and his teachings on the way of life, and no reference to his mathematical or astronomical contributions. There was one guy who disagreed with these claims, and he said, Pythagoras was the one to fill the gaps within history, to carry on and expand the ideas of his predecessors in order to prepare the way for future mathematicians. So whether or not Pythagoras really did discover octaves or prove mathematical theories, advance astronomical thinking, or implement a strict lifestyle, the contributions to each field have been long-lasting and continue to affect our current culture. Although we may never know the real truth about him, the contributions attributed to Pythagoras will live on in our schools, our textbooks, and our history for generations to come. Okey, itulah sedikit sebanyak tentang sejarah perkembangan teorem Pythagoras. Okey, seterusnya kita akan masuk ke subtopik kita yang pertama, iaitu 13.1 teorem Pythagoras. Untuk subtopik kita yang pertama, iaitu 13.1, iaitu teorem Pythagoras, sebenarnya kita ada lagi 4 subtopik penting yang kita kena baca, iaitu yang pertama iaitu mengenal pasti dan mendefinisikan hypotenuse bagi sebuah segitiga bersudut tegak. Yang kedua, menentukan hubungan antara sisi segitiga bersudut tegak. Seterusnya, menerangkan teorem Pythagoras merujuk kepada hubungan tersebut. Dan yang ketiga, menentukan panjang sisi yang tidak diketahui bagi sebuah segitiga bersudut tegak dan gabungan membentuk geometri. Dan yang keempat, kita akan belajar untuk cara menyelesaikan masalah yang melibatkan teorem Pythagoras. Okey, seterusnya kita akan masuk ke subtopik kita, iaitu mengenal pasti dan mendefinisikan hypotenuse bagi sebuah segitiga yang bersudut tegak. Okey, sebelum kita teruskan, cikgu nak kamu lihat dahulu di sebelah kanan, di bahagian bawah, ada satu nota penting cikgu letakkan. Yang ini penting untuk tajuk teorem Pythagoras ni dan kamu mesti ingat. Okey, syarat penggunaan teorem Pythagoras adalah mesti adanya segitiga bersudut tegak terlebih dahulu. So,
Jadi, apa maknanya? Apa maksudnya? Maksudnya macam ni. Okey, sebelum kita nak menggunakan konsep teorem pythagoras ini, kita kena pastikan dahulu bahawa ada segitiga yang bersudut tegak. Okey? Macam mana kita nak memastikan sudut yang bersudut tegak ni? Segitiga yang bersudut tegak ni, dia mestilah mempunyai sudut 90 darjah. Okey? Okey, berbalik kepada topik kita ini, mengenal pasti dan mendefinisikan hypotenuse. Okey. Untuk pengetahuan murid, hypotenuse ni merupakan perkara yang sangat penting untuk teorem pythagoras. Okey. Okey, kamu boleh rujuk kepada buku teks kamu pada muka surat 294, definisi hypotenuse. Okey. Dia merupakan sisi terpanjang yang sentiasa bertentangan dengan sudut 90 darjah. Okey. Macam mana kita nak pastikan hypotenuse? Macam mana kita nak memastikan hypotenuse? Di manakah hypotenuse? Okey. Pertama sekali, kita kena lihat dulu di manakah sudut 90 darjah. Okey. 90 darjah ini kan. Okey, cikgu bulatkan ini. Ini maksudnya tanda 90 darjah. Dia ada 4 segi ini kan. Okey. Sudut yang bertentangan dengan 90 darjah. Ini kan. Okey, jadi sisi yang terpanjang dan bertentangan dengan sudut 90 darjah, iaitu ini. So, hypotenuse dia adalah ini. Hypotenuse. Okey. Ini hypotenuse. Okey. Okey, baiklah, kita akan masuk ke contoh kita yang pertama, iaitu kamu boleh rujuk pada buku teks kamu, buku surat 295. Okey. Untuk dia ada dua soalan, soalan A dan soalan B. Kena pasti hypotenuse yang berikut. Okey, untuk soalan A, iaitu segitiga A, B dan C. Apakah hypotenuse bagi segitiga A, B dan C? Okey, mari kita lihat dulu. Okey, untuk A, B dan A, B, C, apakah sisi yang terpanjang? Sisi yang terpanjang mestilah AC. Dan dia juga bertentangan dengan sudut 90 darjah. Jadi kesimpulannya, AC merupakan hypotenuse bagi segitiga ABC. Okey. Untuk soalan B pula, dia ada dua segitiga yang bergabung. Jadi macam mana kita nak cari hypotenuse bagi PRS? Okey, untuk PRS, apakah sisi yang terpanjang bagi PRS? Okey, P, sisi yang terpanjang adalah P. Kita boleh nampak P dan R. Dan dia juga bertentangan dengan sudut 90 darjah. Dia mesti bertentangan kan dengan sudut 90 darjah. Jadi kesimpulannya adalah PR adalah hypotenuse bagi PRS. Okey, untuk segitiga PRQ pula, apakah sisi yang terpanjang bagi PRQ? Mestilah PQ. Okey. Dan dia juga bertentangan dengan sudut 90 darjah. Jadi kesimpulannya sekarang adalah PQ adalah hypotenuse bagi PRQ. Okey. Okey, kamu semua faham? Faham. Aku harap kamu semua fahamlah. Okey, kesimpulan yang boleh cikgu buat. Okey, hypotenuse ni merupakan perkara yang paling penting di dalam teorem pythagoras. Dan untuk mengenal pasti hypotenuse, dia mestilah sisi yang terpanjang dan dia sentiasa bertentangan dengan sudut 90 darjah.